Mana balik? Saya yang rumah rumah kami tidak sampai itu rumah saya. Kenapa? Tujuh. Saya duduk sini 3 tahun. Saya mampukan saya dulu sampai, sampai dekat apa? Jauh sikit. Habis. Kalau dalam bulan kau sampai sebulan, sampai sebulan, 2 minggu okey ambil. Pendapatan saya, pendapatan saya 100 lebih sebulan. 200 lebih. Mana yang bulan saya tunggu tu dia ni. Tak nak tidur lain-lain. Oh, jadi kebun serta. Umak, ada terbitmu? Ada yang kerja sampai ni, saya kerja. Kalau tak ada, ini saya duduk dulu. Tapak pelupusan, pelupusan ini adalah satu lokasi, lokasi yang kawasan larangan yang tidak boleh diakses oleh mana-mana pihak kecuali operator-operator ataupun lori-lori yang telah dilantik oleh peringkat SBOKOP sendiri untuk melaksanakan kerja-kerja kutipan dan pengurusan awam. So, apabila isu ini berlaku, kita tak nak apa faktor-faktor yang akan memungkinkan apabila ada orang lain selain daripada orang yang boleh bekerja dalam tu melaksanakan kerja-kerja kutipan apa kita semula ni ataupun scavenger ni adalah di segi risiko bahaya dan kesihatan ni. Kalau kita tak nak isu-isu risiko ni akan memberikan satu impact ataupun kesan yang negatif pada penduduk ataupun orang-orang yang masuk, utamanya yang orang asal di sinilah. Kita sekarang ni akan ketatkan kawalan kita di mana operator yang dilantik telah diberikan arahan untuk tidak membenarkan sewenang-wenangnya orang-orang awam masuk kecuali dengan kebenaran daripada SBOKOP dan juga Jabatan Pengurusan Sistem Pujar sendiri. Saya telah mencadangkan kepada penduduk-penduduk kampung tadi supaya mereka melibatkan diri dalam suatu kegiatan ekonomi lain yang boleh membantu mereka menjana pendapatan yang lebih baik daripada apa yang mereka peroleh sekarang. Dan perkara utama yang diminta oleh mereka ialah supaya perkampungan ini dikekalkan dan juga diwartakan sebagai perkampungan masyarakat orang asli. Dan saya juga telah berkesempatan berbincang dengan Tuan Pegawai Daerah yang akan menyimak status kedudukan tanah ini, dan sekiranya tiada terdapat pertindihan maka bolehlah pihak Jakuan membuat permohonan untuk mewartakan tanah ini dan juga kerja-kerja pengukuran dan sebagainya. Dan bagi mengatasi masalah air, buat masa kini pihak Jakuan akan membekalkan air bersih setiap minggu secara sementara sehingga projek untuk mendapatkan ataupun satu usaha untuk mendapatkan air secara kekal diadakan di tempat ini. Begitu juga dengan elektrisiti sehingga masa tersebut kita akan berbincang untuk dapatkan tenaga solar dulu lah bagi mengatasi masalah elektrik di perkampungan ini. Saya juga telah meminta jasa baik syarikat pengurusan SWCOP tadi untuk lihat sama ada boleh tak masyarakat orang asli ini dimasukkan ataupun diterima sebagai pekerja di SWCOP. Jadi itu adalah suatu lagi option yang akan kita pertimbangkan bersama dengan syarikat.